yakni suka kata dapat melepas mereka itu daripada azab kami. Orang hadut diraka kami tahu kami tak ada apa di dunia tu. Pada Moskow tak ada kenapa lah. Ya walik hati raya lagu tu eh. Ya buat karuh jahat tak kenapa, ya lemak. Melayu panggil lemak dah. Ya buat pula. Kalau pasal curi orang, risik tak pecah. Mentah je. Curi pula. Dia buat gapo-gapo kata tak ada salah lah dia buat tu. Nah, dia buat pula. Suka kata orang hak diraka buat salah buat kerja kejahatan. Adakah suka atau boleh melepas meluputkan kami? Yang ni dapat melepaskan daripada azab kami. Kau gitu kah suka? Sebab kami tak ada buat apa tu. Baca ayat lain kata wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Yang nasihat pada kita orang mukmin, hey orang mukmin, jangan menipukan kamu nah dengan sebab Allah Taala rahmat padamu tak kena apa-apa tu, jangan menipukan kamu oleh yang menipu. Bahkan kira itu syukurlah mujulah kita salah ke dia, dia tak marah. Mujulah sepatut kena gitu. Dia ada buat, kita buat apa tak apa, tak apa pun tu tak apa tu. Jangan. Allah Taala kata, adakah sengko oleh segala mereka yang mengerjakan segala kejahatan itu, suka kata ain atau dia pemafu bagi hasiba allazina tufain, adakah suka oleh segala mereka yang mengerjakan segala kejahatan itu, suka apa, suka kata bahawa ni akan bahawa melupu oleh mereka itu kan kami, ayasbiquna asal mendului mereka itu kan kami, dia mendului asalnya potong, kalau ada belum memutih dia boleh potong pun. Potong tu pergi dulu lah. Bila dia pergi dulu pun lepas lah. Tu melupuk ke belakang awak tak ada. Tu mana wikti yasbikuna tu dulu. Kalau dia turut belakang, dia potong siang. Lepas pergi dulu dia. Dia lepas dulu, awak tak ada. Lupuk berat lah. Kalau dia nak pergi dia, apa tak nak ikat tak ada. Lepas berat. Tu mana melupukkan. Kan dia pergi dulu ke turut belakang tak ada. Mana melupukkan. Adakah orang buat kerja jahat tu boleh melupukkan kami? Tu. Jadi adakah suka kata dapat melepas daripada azab kami? Itu kau suka. Berat belakang tu nak jawab nak kata ha. Orang mukmin tak kata lah lagu tu. Jadi takut kau bertambah takutlah. Tanya lagu tu tu. Tu makna dia. Lepas tu ambil maksudnya jangan sengko demikian itu. Tu maksud dia. Dia panggil isyarat pada istifham ingkar dengan makna nafi. Adakah suka kata dia boleh meluputkan kami? Jangan suka gitu nah. Tu makna dia. Habis kena wakas itu sebentar. Yakni dapat melepas daripada azab kami, sengko kata dapat melepas daripada azab kami. Walaupun soal kita. Maksudnya jangan sengko demikian itu. Ini orang mari jangan nak tafsirkan istifham dengan makna nafi, mana ingkar. Jangan suka gitu nah. Silap tu. Tak betul tu. Cuma kami duk lock je. Kami biar je. Sebab di dunia ni bukan tempat azab. Cuma kerana we rasa sikit-sikit mudah-mudahan kan nak terbalik. Walanuziqannahum minal azabil adna dunal azabil akbar. Sungguhnya kami tu beri kecak sikit di dunia tu sikit. We rasa tidak besar, besar di akhirat. No. We rasa tu mudah-mudahan la'allahum yarji'un. Ya ada ke apa kita nak marah anak? Janji dua tiga kali tak herat. Kenapa buat budak ni? Rakyat saja tak erti. Murid dah buat mata merah tak erti lagi. Budak ni kan dah tak herat lagi. Lama kena tak herat lagi. Buat we sungguh. We rasa sikit batal pada tu perik. Tu la'allahum yarji'un. Ya ada orang lagi tu dah. Berkena sekali perik patut tak safe juh lalu. Sahabat, bukan tempat azab lagi. Tuan kata, pagi tak suka atau lepas terus lah. Jangan suka itu nah. Ni makna ayat ahasibah. Adakah suka begitu? Jangan suka begitu. Tak betul suka begitu. Dalam anak tak lepas semata. Hak tu serah kami nak maaf tu maaf lah suku. Allah, ayat lagu ni mengeri. Mengeri ayat lagu ni. Biar dia faham dia baca ayat lagu dia debar-debar. Dia takut bila sila ke makna dia sebok mari takut.
Nah, kita tak faham, tak apalah dah. Ah, tu dia.